Akaun kawalan belum bayar. Akaun kawalan belum bayar ni sebenarnya untuk kita cari uh, belian kredit sebenarnya. Uh, dia berkaitan dengan uh, pembelian secara kredit ataupun secara hutang. Actually korang kena cari jumlah belian tau. Jumlah belian ni terdiri daripada belian tunai dan juga belian kredit. Ha, maafkan saya tulisan buruk. Ha. Okey, belian tunai dia dah bagi dan ha. Belian tunai 1300 dia dah bagi. Belian tunai dah bagi. Belian kredit kita tak tahu berapa. So inilah kegunaan dia. Kita guna akaun kawalan belum bayar ataupun kita panggil AKBB kan. Ah ha, kita guna AKBB ni untuk cari belian kredit ataupun belian secara hutang. Kalau AKBB ni korang guna formula format T kan, bentuk T kan. Sebelah kiri debit, sebelah kiri debit, sebelah kanan kredit. Apa yang nak kena letak dekat sebelah debit ni? Kalau hutang kalau hutang kita dekat ABB berkurang kita kena letak dekat sebelah debit. Kalau hutang kita dekat ABB, akaun belum bayar. Ha, akaun belum bayar tu adalah orang yang kita berhutang. Kalau kita hutang dekat dia, hutang kita dekat dia tu makin bertambah. So, kita kena letak dekat kredit. Ha, itulah cerita dia. Sekarang ni, apa yang menyebabkan hutang tu bertambah? Apa yang menyebabkan hutang tu berkurang? Okay, first kali Uh, korang kena tengok ABB akaun belum bayar. Okey, akaun belum bayar ni dia ada bagi baki BB baki pada awal awal tahun dan baki pada akhir tahun iaitu baki HB. So sekarang ni korang kena letak baki BB dengan baki HB ni dekat sini. Dekat debit kredit ni korang nak letak mana satu. Korang anggap je macam ni. ABB tu kan kredit sebab dia adalah liabilities masa. Eh, kau belum bayar kan liabilities masa kan? Dia kredit. So um, kalau ABB kredit, baki BB pun kredit. Ha, macam tu. Ingat macam tu je. Dahulukan dulu baki BB. Ikut ABB. Okay, lepas tu kalau korang dah tahu baki BB tu kredit, Baki HB mesti debit. Ha, dia mesti kontra. Kalau satu kredit, satu lagi mesti debit. Ha, macam tu. Okay. Sekarang ni mana nak dapat baki BB? Korang dah tahu. Okey. baki BB, kredit, baki HB, debit. Baki BB, tengok je kat sini. Ha. Akaun belum bayar 1 Januari 2022. Awal tahun kan? 1 Januari ke kan awal tahun? So dia adalah baki bibi Baki bibi 1110 dia punya amount ha, Letaklah dekat sebelah kredit dekat sini ha, Tulis baki bibi Tulis dulu dia punya tahun 2022 Januari 1 Okay Korang tulis baki BB Amount dia 1110 Dah settle. Ambil pula baki HB. Korang dah tahu. Okay, baki HB dekat sebelah debit. Masuk kat sebelah debit. Yang mana baki HB? Tengok tarikh dia tu. Akaun belum bayar. 31 Disember 2022. Ah, ha, inilah dia baki akhir tahun ataupun baki HB. Baki HB amount dia 1296. Letak dekat debit. Ah, ha, ambil tarikh dia 2022. Disember 31 tulis Baki HB 1296 Okay And then um, Lepas tu barulah korang masukkan Apa yang menyebabkan hutang kita dekat ABB tu bertambah Dan apa yang menyebabkan hutang AB, ABB tu Hutang kita dekat ABB tu berkurang Okay, tengok ni. Yang ni kita dah ambil kan. Yang ni kita dah ambil. Dah ambil. Tak payah tengok lah. Tengok yang lain-lain. Yang ni akaun belum terima tak ada kaitan. Um, uh, ah yang ni. Pembayaran kepada akaun belum bayar. Okey. Kalau kita bayar kepada kita punya pemiutang ataupun akaun belum bayar kan. Kita bayar hutang kita lah. Kalau kita bayar hutang kita menyebabkan hutang kita bertambah ke berkurang? Berkurang lah. So bila berkurang letak dekat mana? Letak dekat debit ah uh, letak dekat debit situ ah uh, tapi tulis apa dekat butir tu tulis bank sebab sebenarnya dia daripada buku tunai ah uh, kau tulis kat situ bank ah uh, berapa ni 2610 2610 okey lepas tu ah uh, tarikh dia tu tak payahlah buat ah uh, kau tarikh memang tarikh hujung Ujung tahun ni So tak payah buat lagi 31 Okay lepas tu tengok lagi uh, Kalau akaun kawalan belum bayar ni Dia berkaitan belian kredit kan Kita beli secara kredit ataupun Secara hutang Kalau kita beli secara hutang Kita dapat diskaun ke kita bagi diskaun Kita dapat diskaun betul tak Kita dapat diskaun Kalau kita beli kemungkinan kita dapat diskaun So diskaun yang kita dapat tu, diskaun diberi ke diskaun diterima? Kalau kita dapat diskaun, itu adalah diskaun diterima. Ada tak diskaun diterima ada ni? Diskaun diterima. Diskaun diterima 168. Masuk kat debit ke kredit? Diskaun diterima dia mengurangkan hutang kita ke bertambah menambah ke hutang kita? Dia akan mengurangkan hutang kita. So letak dekat debit. Letak dekat debit diskaun diterima 168 okey apa lagi hmm okey kalau kita beli secara kredit ni kemungkinan juga kita uh, kemungkinan kita akan pulangkan barang tu kalau kita beli barang tu kita tengok barang tu rosak ke salah bagi ke apa kan so kemungkinan berlakunya pulangan belian ada tak pulangan belian yes ada Sini. Pulangan belian 192. So, pulangan belian ni dia menyebabkan hutang kita bertambah ke hutang kita berkurang. Kita dah beli, kita pulangkan balik. So, menyebabkan hutang kita berkurang lah. So, masuk dekat debit iaitu pulangan belian. Ha, itu saja. Yang lain-lain tu tak ada kaitan lah. Okay. Okay. And then bila korang dah masukkan dekat debit, dekat kredit, apa lagi yang korang kena buat? Ha, apa lagi? Imbang lah. Imbang kalau debit kredit tu. Ha, pulangan belian amount dia berapa ni ha? ha 192. Tetap kat sini 192. Ha, barulah kita jumlahkan berapa. ah ha, tambah semua ni. 1, 1, 2, 9, 6 tambah 2610 tambah 168 tambah 192. So total dalam 4266. 4266. Cuba korang totalkan pula jumlahkan dekat sebelah kredit eh. Oh. Ah ha, sebelah kredit ada satu ni je kan? Ah ha, letak je kat bawah tu. 1110. Tengok debit kredit tak sama kan ha, Tak boleh kena sama kan Kena imbang Korang ambil jumlah yang lebih besar 4260 eh 4266 Tolak jumlah yang lebih kecil Iaitu 1110 So korang akan dapat baki dalam 3156 So 3156 ni korang kena letak dekat Atas nombor yang lebih kecil Atas jumlah yang lebih kecil ni letak kat atas dia 3156. Okey, letak kat situ 3156. 3156. Okey, 3156 tu kita kena tulis apa guys? Kita kena tulis belian. Ah ha, inilah belian kredit yang kita nak cari tu. Ah ha, belian kredit ni kita kena tulislah ah ha, hujung tahun 31 Disember. Okey. Ha, so dah dapat belian kredit ni. Berapa belian kredit tu? 3156 kan? Ha, 3156 belian kredit. 3. Allah mana pen ni? Tak ada dakwat dah. Hmm. 3156 tu korang tambahlah dengan belian tunai. 1300 dapatlah jumlah belian yang dikehendaki. Ha, tu je cara dia okay? Nanti saya ajar pula macam mana nak buat akaun kawalan belum terima. Okay bye bye. Thank you.